thank you Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang sedang melihat kepada semua student alright pelajar KSSM khususnya yang dekat tempat dan juga dekat lima. So hari ini bila jumpa dengan saya macam biasa kita akan belajar a fizik. Alright, okay. So now so hari ini kita belajar apa kan? Ah, hari ini kita belajar apa? Hari ini kita nak sambung yang dua minggu lepas punya. Okay, saya nak sambung yang dua minggu lepas punya. Okay, sebelum saya sambung, saya nak tanya dulu semua orang berada dalam keadaan yang sihat. Ah, semua orang sihat? Dah makan dah? Ni kita banyak eh platform. Kita ada YouTube, Facebook. Kita live dekat Facebook, YouTube dan juga Instagram. Alright. So, hi, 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 hi. Semua orang sihat eh? Okay, terbaik. Alright. Dah makan dah? Ah, dah makan dah eh? Okay. So, untuk hari ni. Okay. Hi, Aisyah. hi, Aisyah Rosli. Alright. Sehat Alhamdulillah. Okay, terbaik. Okay, so before saya start, okay, saya nak tanya dulu kat korang. Eh. Saya nak tanya dulu kat korang. Uh, korang dah masuk belum? Grup Telegram PTTI. Kepada yang dah masuk, cuba bagi tahu. Kepada yang belum masuk, bagi tahu juga. Uh, dah masuk belum? Kenapa kena masuk dalam grup uh, Telegram PTTI ni? Yang pertama, korang akan dapat segala info yang ada. Okay, contoh kita ada seminar mampus kita ada seminar apa-apa program yang akan dijalankan uh, dari PTTI. Apa? Dari PTTI. Okay, korang akan dapat info yang terkini. Korang dapat tips, alright? Ada ada masa korang akan dapat tips macam mana nak jawab, alright? Okay. Macam mana nak jawab, okay? Banyak lagi, alright? So, banyak lagi. So, macam mana nak masuk grup telegram ni? Okay, macam mana nak masuk grup telegram ni? So, macam mana nak masuk korang boleh tu dekat apa? Uh, kita punya team kita ada dekat, uh, ada pin eh? Ada pin, komen, alright? Di mana macam mana kita nak masuk grup telegram, just tekan je link tu. Okay, tak banyak. Ha, tekan je link tu dan korang automatik akan masuk dalam grup tersebut. Right? So nak tahu kita ada apa, ada program apa-apa ke, program lain-lain ke, so korang boleh tahu dah semua info semuanya ada dalam grup Telegram tu. Alright, okay. So hari ni Woo, okay, hari ni tiba. <laughs> okay, hari ni. So hari ni kita nak ajar apa ni? Okay, hari ni saya nak sambung yang dua minggu lepasnya kita masih dalam uh, tajuk kegravitian. Alright gravitational okay gravitational gravitation okey gravitation kita okay, bahasa inggris alright so yang minggu lepas saya buat tajuk saya patah balik eh patah balik tajuk dari dan gerakan sebabkan kita ada mengboskor minggu lepas okey dan hari ni saya nak sambung tajuk ke gravitian iaitu saya nak pergi kepada hukum kepler okey kepler's law alright ya yeah, hukum kepler ah uh, kau orang okey ke tak okey <laughs> okey ke ko tajuk kegravitian ni. Cuba kita sikit. Ha, tajuk kegravitian ni adalah tajuk yang baru eh. Dan hukum Kepler ni, nanti uh, nantilah nanti saya akan cerita okay. hukum Kepler ni. Hukum Kepler ni adalah benda yang penting juga kat dalam ni. Sebab sebelum ni saya buat apakah perbezaan antara uh, halaju lepas dan juga halaju orbit. Alright. ada uh, dua benda tu. Di mana dua-dua tu, tu adalah sangat-sangat berbeza. Okay dan selalunya student akan uh, dia tercampur dulu tu. So saya dah buat perbezaan. Iaitu antara uh, halaju orbit dan juga halaju lepas So korang boleh tengok balik, scroll balik bawah-bawah Alright <coughs> Jom mula kelas Alright, ya yeah, kita akan mula kelas sekarang Okay, so hari ni kita akan pergi kepada hukum Kepler Okay, hukum Kepler Di mana kita, korang tahu tak hukum Kepler ni pasal apa sebenarnya? Okay, hukum Kepler ni yang jumpa hukum ni Nama pun hukum Kepler Mestilah Pakcik Kepler tu yang jumpa Eh, yeah, nama dia lah Johan... Jo Johannes, Johan ja, apa? Johan, Johan, Johin, Johin Kepler tak tahu lah, saya tak, tak Lah. pastilah macam nak sebut dia. Okey, Johan Kepler daripada lebih kurang dalam tahun 1570. Okey, 1570 dalam ke sampai 1630. Right kalau tak silap. Ah kau bayangkan eh tahun 15 macam tu. Tahun 15 ini sekarang ni dah tahun 2021. Ah ha, kau orang tahun 2 apa? 2004 kan dia dah dah tahu apa 20 generation lah eh ni tahun 16, 15 dan macam mana dia boleh dapat benda ni. Alright? So memang dia power lah. Okay? <coughs> okay, so masa tahun tu, okay, Kepler ni, di, hukum Kepler ni sebab apa sebenarnya? Okay, kita kena tahu bahawa sebenarnya, alright, sebenarnya kalau kita ada matahari eh, selalunya kan, ni matahari, awak bayangkan lah eh, ni matahari. Ni matahari, awak bayangkan matahari, sun lah eh, matahari. Yang kita selalu tahu, okay, yang kita selalu tahu, kalau dalam apa dalam kartun ke apa dan sebagainya lah eh di mana ini adalah bumi ini bumi okey bumi di mana yang kita tahu orbit kita adalah berbentuk macam ni bulat lah lebih kurang matahari kat tengah-tengah betul tak selalunya lah yang kita akan ingat benda macam ni okey yang kita akan ingat Waalaikumsalam. Alright. Kita akan selalunya ingat macam ni lah. Ha, lebih kurang bulat macam ni. Tidak, gang. Selalunya nampak, oh, matahari kat tengah-tengah. Kan? Selalunya lebih kurang macam ni. Tidak. Tidak, tidak, tidak. Eh? Sebenarnya matahari ni, alright? Okay, dia punya orbit kita ni, bentuk dia lain sikit kan? Okay? Bentuk dia agak lain. Dia macam ni. Di mana kalau ini adalah kita punya matahari, ini adalah bumi. Ni sun lah eh. Saya tulis sun. Ini adalah bumi. Okay? Bentuk orbit kita, dia berbentuk elips. Alright. Okay, faham? Ha, ah, dekat situ. Alright, so dia ada berbentuk macam ni. Dia berbentuk elips. Dia bukannya bujo. Nak kata bujo tak bujo. Nak kata bulat memang tak lah. Okay? Dia berbentuk elips. Nanti saya akan terangkan. Jangan risau. Ini just dia punya revise. Okay, revise saja. Okay, revise saja. Okay. Di mana bila bentuk macam ni. Okay, kamu akan perasan di mana walaupun kita berada di Malaysia. Tak ada musim-musim lain. Tapi ada satu hari, ada satu masa tu terlampau panas. Ada satu masa tu, wih, sejuk lah. Kan, macam dekat, U macam dekat UK. Alright. Ada satu masa, yes, ni adalah tajuk form 4. tajuk ah, form 4. <coughs> alright. Ada satu masa kita berasa panas, ada satu masa kita sejuk. kenapa jadi macam ni? Padahal, alright, padahal Malaysia ni, uh, apa ni, sama je kan. Dia, dia, tak ada musim pun, tapi kenapa jadi macam tu? Sebab apa kita punya, kita punya orbit berbentuk elit macam ni, kan? Ada masa kita jauh sangat-sangat ada masa kita dekat sangat-sangat tapi lah dekat sangat eh dekat sangat nanti kan apa ni terbakar pula. <laughs> okay. So jauh dia macam mana tu? Jauh dia lebih kurang kalau daripada sini lah eh. Saya tak pasti lah. Ni lebih kurang dalam 94 juta lah eh. Juta batu. Okay 94 juta batu. Jauh dia. Ini selalu terjadi pada bulan 7. Tak silap saya bulan 7. Julai. Okay, bulan Julai. So, korang akan rasa bulan Julai ni akan sejuk, sejuk je. Lek-lek je. -lek. Tak adalah sejuk sangat eh. Dia tak adalah sejuk sangat. Tapi, kita punya ni adalah terasa jauh lah. Malaysia ada Sakura. Malaysia ada Sakura. Okay, ah, Siapa kita Malaysia. Dukan Sakura. Nama pokok tu apa benda lah. Saya lupalah. Uh, apa lah? Bungur. Bungur. Bungur eh? bungo ah ha, kalau, kalau kalau orang Johor eh kan, dia ada o o, -O kan ni pokok bungo eh bungo bungur bungur awak nak tengok eh awak tengok dekat tu nama pokok tu adalah bungur tak salah b u n g o r kat saya eh ha, maafkan saya kalau saya salah alright okey So, dia macam ni eh? lebih kurang eh. Ini selalunya terjadi pada bulan Julai di mana bumi adalah sangat-sangat jauh daripada matahari. Alright. Dan pada bulan Januari, ah, bumi adalah sangat-sangat dekat. Lebih kurang, lebih kurang, walaupun dia nampak dekat, still lah jauh jugalah. Ini dah lebih kurang 91, 91 juta batu. Okay, juta eh, batu. Batu ni, batu ke KM lebih kurang satu batu 1.6 KM kot. Nah, atas saat saya. Okay? Ha, dia lebih kurang macam tu. Dia punya jauh dia. Di mana dalam bulan Januari, dia lah sangat-sangat dekat. Okay? Paling dekat lah tu. Orang kata paling dekat lah. Eh, paling dekat Januari. Julai paling jauh kefahaman kat situ. Alright. Ah, ni lebih kurang. Sekitar Julai lah eh. Ha, ah -ah. Ada nama dia ni. Saya lupa dia punya fenomena dia. Fenomena apa nama dia? Ephelion. Ephelion ni perihelion. Perihelion. Perihelion, Ephelion. Kalau saya lah. Okay, awak kena tengok balik. Okay, tapi benda tu tak tanya pun. Jangan risau. <laughs> dia just scientific name lah eh. Scientific name dia punya scientific situation. Alright, okay. Terbaik. <laughs> okay, so. Itu just dia punya mukadimah. Ha, ni pun muka dimah kan. Alright. Benda ni lah yang kita akan belajar dalam apa dia? Hukum Kepler. Benda ni. Okay, benda-benda ni lah awak akan belajar hukum Kepler. Sebenarnya, okay, sebenarnya, daripada sini je awak dah cover tiga-tiga hukum Kepler tu. Okay, daripada sini tiga-tiga hukum Kepler tu awak dah cover dah sebenarnya. Dengan, dengan satu lukisan macam ni je. Kenapa? Jom kita check. Alright, jom kita check. Ha, baru kita nak start. Ha, tadi tu muka dimah. Ha, muka dimah. Rap right, muka rimah orang kata uh, apa? Di apa? Dessert pula. Pencuci bukan pencuci mulut. Apa ah? Bukan dessert. Awal-awal apa? <laughs> tak ada salah lantaklah eh. Uh. Okey tak salah. Apa ni? Ha ni fizik form 4. Ha ah, fizik form 4. Alright, apa ni? Ha inilah fizik form 4, okey. Fizik form 4 tajuk kegravitian bab yang ketiga. Saya pergi kepada hukum Kepler. Alright, faham? Okey. Okey, so kita pergi kepada yang pertama dulu, iaitu adalah hukum Kepler yang pertama Hukum Kepler, kita ada 3 tau kan? Ha, hukum Kepler, kita ada 3 Okay, ni kita pergi kepada hukum Kepler yang pertama Alright Okay, so hukum Kepler yang pertama, cakap apa? Ah, ha, appetizer, appetizer, <laughs> thank you so much, ha, appetizer appetizer. Yeah, appetizer dengan dessert. Eh. Dessert last kali appetizer awal-awal. Alright, so hukum Kepler yang pertama, dia kata apa? Apa dia hukum Kepler pertama? Okay, hukum Kepler pertama, dia macam ni lah. Bila awak nak buat kuih, awak nak buat kek, awak kena bagi tahu dulu apa dia punya benda-benda awal-awal dah dulu. Alright, awal-awal dah dulu. Sebab bila cerita pasal hukum Kepler ni, awak nak tahu dia punya tempoh. Okay. Dengan jarak yang diberi, awak nak tahu berapakah tempoh untuk dia keliling matahari tu. Itu sebenarnya function hukum Kepler. Alright, itu sebenarnya kenapa kita kena tahu hukum Kepler. Macam mana kita nak tahu berapakah tempoh satu planet ni untuk complete orbiting. Okay? Untuk complete orbit matahari. Okay, faham? Itu tujuan hukum Kepler ni. So, bila kita nak buat kek, bila kita buat kek, kita kena beritahu tahu punya ramuan-ramuan ni lah. Awak kena tahu benda-benda, satu persatu awak kena tahu. Yang pertama, kita nak tahu hukum Kepler yang pertama. Aku boleh nama dia cakap apa? Dia cakap di mana matahari orbit bumi, oi, okay, orbit planet. Semua planet adalah berbentuk elips. Alright? Ah, okey, dia kata bahawa orbit setiap planet adalah berbentuk elips. Ini adalah cerita pasal hukum Kepler pertama. Okey? Orbit satu lah eh. Orbit setiap planet. Alright, setiap planet adalah berbentuk elips. Okay? Berbentuk elips. Ini adalah ayat yang pertama. Okay? Tak habis lagi ni. Tak habis lagi ni. Tak, tak habis lagi. So, kita tahu berbentuk elips, bentuk elips buat macam ni tau. Okay? Ni adalah berbentuk elips. Lebih kurang. Dan macam submarine. Nanti yap. <laughs> uh, elips adalah berbentuk macam ni. Okay, ini berbentuk elips. Alright, elips. Dan bila kita cerita pasal elips, kan? Cerita pasal berbentuk elips, kan? elips ni, E-L-I-P-S. Alright, bila cerita pasal elips, elips ni kita ada dua titik fokus. Ini dinamakan sebagai titik fokus. Kefahaman, okay? Titik fokus. Ini adalah titik fokus. Okay, titik fokus. Ada dua titik fokus titik fokus satu, titik fokus dua. F1, ah ha, ini adalah F2. Alright. Itu cerita pasal bentuk elips. Orbit setiap planet adalah berbentuk elips. Dan, dan, dah tulis dan. Dan, matahari. Okay, matahari berada. Pada salah satu titik fokusnya. Alright, titik fokusnya. So, ini adalah orbit. So, awak bayangkan orbit ni kita ada bumi lah. Awak right? bayangkan ni adalah bumi. Ah, ha, ni adalah bumi eh. Bumi. Okay, ni adalah bumi. Orbit. Ah, ha, ni orbit. Okay, ni adalah orbit. Orbit. Dan, dia kata apa? Bentuk elips dan kedua, matahari berada pada salah satu titik fokusnya. Bukannya dua-dua. Ini titik fokus kan? salah satu. So matahari kita letak dekat area sini. Ini adalah matahari. Itu cerita pasal hukum Kepler yang pertama. Boleh? Ah, itulah hukum Kepler pertama. Alright, ah, ini je. Ha, ah, dia kata bahawa itu je guna zaman dia kata bagi tahu dia bagi tahu dia just bagi tahu bahawa planet orbit ni orbit setiap planet ni ialah berbentuk elips dan matahari berada di salah satu titik fokusnya. Settle guys Aries tu. Okay? Tu baru hukum Kepler yang pertama. Okay. Kita dah tahu dah bentuk. Kita dah tahu dah matahari dekat mana. Bumi dekat mana. So sekarang ni nak tahu macam mana dia beredar, Macam mana dia punya masa dia. Alright, jom. Next. Okay, dah settle kat sini. Okay, meh. Hukum Kepler yang kedua. Okay. Ah, lukis satu biarlah. Eh. Lukis satu biar. Lah, eh. ha, Okay, ini adalah hukum Kepler yang kedua. Hukum Kepler yang kedua. Ha, nampak? Tulis je kat sini. <laughs> okay. ah ha, hukum Kepler yang kedua. So, hukum Kepler kedua dia cakap apa? Ha, hukum Kepler kedua, apa yang dia kata? Saya tengok komen kat sini. Ha, ya. mana kurang ni? Ha. faham eh? Yeah, terbaik. Saya tengok dua kat dua, dua platform ni. <coughs> ah, ha, yeah, betul. Inggeris. Okay. Sekejap. Maaf. Ha, -ha kesebentaran. Mana ingat eh? dia punya ni dia sekejap eh. Kesebentaran, Modul form. Okay. ah, English. Orang English yang mana? Yang tadi ke? Okay. Just tulis je lah. Yang tadi tu just orbit for every planet is in ellipse. Alright. Alah berbentuk in, in ellipse shapes where the sun is. Alright. Where the sun is located at one of the focal point. The okay, focus point. Alright, macam tu je. Ah, ha, tu yang pertama, senang. Okay, yang kedua. Kita dah tahu dah benda ni. Tapi yang kedua ni awak logik je. Okay, yang kedua ni awak logik. Awak nak tahu yang pertama, di mana orbit kita berbentuk elips. Okay, yang kedua, awak just by logic. Alright, yang kedua logik ni macam mana? Bumi, matahari. Ini awak bayangkan lah, Ni adalah matahari. Okay, kita dah tahu lah. ini adalah kita punya orbit. Okay, orbit. Bumi, matahari. Okay, ini matahari. Saya nak tanya awak. Adakah walaupun dia jauh, okay, orbit memang bentuk macam ni? Bukannya baru-baru bentuk macam ni, dah lama dah bentuk macam ni. Dari dulu lagi. Okay. Saya nak tahu. Adakah kadang-kadang bila kita satu hari tu, kita punya masa adalah lebih daripada 24 jam? Ha. Alright? Ha. Ada tak? Kesama sama je? Adakah bulan, alright, bulan Januari panjang? Ada pendek. Bulan Julai sampai 40 hari. Ada ke? Tak ada kan? So semua masa adalah sama, tetap 24 jam, tetap uh, bulan yang sama, okey, tetap hari yang sama. Okey, hari bulan satu nak pergi bulan dua, tetap pada hari yang sama. Okey, maksudnya dia punya masa dia tu adalah sama. Right, masa dia adalah sama. Itu cerita pasal hukum Kepler yang kedua. Maksudnya apa? walaupun bumi berada di sini. Okay. Bayangkanlah eh. Bumi kat sini. Okay. Kat sini lah eh. Ni bulan Julai lah eh. Bulan Julai. Bumi kat sini. Alright. Ni bumi. Okay. Ni bumi. Okay. Daripada sini ke sini, dia mengambil masa lebih kurang satu bulan. Alright. Satu bulan. Okay. Okay. Satu bulan. Okay. Satu bulan. Alright. Daripada sini, daripada ni adalah titik, uh, titik uh, tengah matahari Okay, masa dia Okay, masa dia okey ni adalah luas Luas lah eh, luas Alright, masa untuk daripada point ni Point A ke point B Bumi ni nak beredar, dia mengambil masa satu bulan Okay Alright Tetapi, bila dia dekat sini Okay? Bila dia dah berada dekat dengan matahari, okay, awak nampak jauh betul? Awak nampak dia, ui, jauhnya. Ni A prime, ni adalah B prime lah eh. Jauhnya. Kan? Tetapi, percayalah cakap saya, okay, ha, percayalah cakap saya, di mana daripada point A prime ke B prime ni pun mengambil masa satu bulan juga Faham? Nampak? Nampak tak? Ha. Kenapa dia jauh? Kenapa ni pendek je? Ni jauh. Ni pendek. Kenapa? Ha. Ini cerita awak pergi balik dekat ke graviti awal-awal. Ha. Awak tengok balik. Cerita pasal hal laju semua tu. Ha. Sebab bila kita dekat dengan matahari, sangat-sangat dekat dengan matahari. Kan bila kita dekat dengan planet kan, planet kan ada apa graviti masing-masing. Betul? Planet ini ada graviti dia masing-masing. So bila kita makin dekat dengan graviti masing-masing, awak tengok balik daya memusat. Alright? Kita dekat dengan graviti masing-masing. Kita makin dekat dengan graviti planet, maka halaju kita akan bertambah. Ha. Halaju kita akan bertambah. Sama juga macam ni. Maksudnya halaju dekat kawasan A prime nak pergi B prime ni. Okay? Satu lagi dekat sini halaju halaju a prime b prime tinggi alright halaju a prime ke b prime adalah tinggi okey dan dekat sini halaju halaju sini lah kita buat perbandingan lah eh ah ha, lagi senang kita buat perbandingan okey di mana halaju A prime ke B prime adalah lebih tinggi daripada halaju A, B. Nampak? Ah, ha, begitu. Okay. Halaju dia adalah lebih tinggi dekat area sini. Kenapa? Sebab dia dekat dengan matahari. Kenapa dekat matahari dia makin laju? Disebabkan graviti. Ha, kefahaman. Okay, halaju. Itu yang pertama. Yang kedua. Okay. Yang kedua. Masa, alright, masa masa dia untuk T A prime B prime adalah sama dengan T AB. Tempoh masa adalah sama. Alright? Okey, tempoh masa dia adalah sama. Yang kedua, awak nampak ini macam ada luas segi tiga macam tu kan? Ah ha, kita cerita pasal luas. Yang ketiga kita cerita pasal luas. Di mana Luas A prime B prime. Awak nampak macam lagi besar betul? Tapi tidak. Luas dia pun adalah sama. Untuk kefahaman. Luas yang mana? Luas sini. Dekat area sini. Ah ha, ni. Ni adalah luas. Sini adalah luas. Ke okay, luas ni. Ini cerita pasal hukum Kepler yang kedua. Hukum Kepler kedua dia more to logic. Alright, hukum kedua, kedua dia more to logic lah yang awak kena tahu. Alright, di mana halaju A prime B prime ni adalah lebih besar. Bila dia dekat dengan matahari, awak ingat je. Bila dia lagi dekat dengan matahari, dia lebih laju. Bila dia jauh daripada matahari, dia lebih slow lah. Ah. tapi, masa dan juga luas adalah sama. Kefahaman. Kebolehan? Kebolehan. Alright, ha, nah, kita pergi kepada... Ya, apa ni? Basic lah eh. Ni adalah basic-basic dia. Okay, dah settle? Hmm, ya begitu ya. Alright, next. Settle pasal hukum Kepler yang kedua. Alright, ni lah hukum Kepler kedua. Demo to logic. Okay? Awak dah tahu. Okay, awak dah tahu hal laju lebih besar. Tempo pun lebih besar. Eh, tempo sama. Awak nak sekarang ni, awak nak tahu berapakah tempoh planet-planet yang lain tu pula? Ha, berapa tempoh planet-planet yang lain tu pula? Okey, biasalah tajuk gravitian kan. pasal planet. Awak belajar pasal planet. Awak nak tahu juga. Kita tahu kalau uh, bumi mengelilingi matahari adalah 365 hari. Kan? Bawah cukup setahun. Okey. Sekarang ni, kita tak tahu macam mana nak planet lain. Ha, planet lain pula macam mana? Ha. So kita nak tahu planet lain ni. Itulah timbul hukumnya hukum Kepler yang ketiga. Alright. Ah. Hukum Kepler yang ketiga. Okay, hukum Kepler yang ketiga. <coughs> hukum Kepler yang ketiga, dia cakap apa? Hukum Kepler ketiga, dia menyatakan bahawa kuasa dua tempo. Alright, kuasa dua tempo, the square of the uh, orbital period. Alright, kuasa dua tempo adalah berkadar terus dengan apa dia? Kuasa tiga jejari orbit. Alright, di mana dia bagi tahu kuasa dua tempoh kuasa dua nanti saya dalam bahasa Inggeris. Kuasa dua tempoh orbit okey kuasa dua tempoh orbit adalah berkadar terus kadar terus dengan Kuasa tiga jejari. Okay, kuasa tiga jejari apa? Ha, jejari orbit lah. Right, jejari orbit. Okay, kalau bahasa Inggeris, the square, right, the square of the orbital period, the square of the orbital period is directly proportional proportional alright to the apa ni kuasa 3 cube alright to the cube of orbital radius ha begitu daripada sini daripada benda ni je pun awak dah tahu dah alright kuasa dua tempo kuasa dua tempo T lah adalah berkadar terus dengan kuasa tiga je jari orbit. Ini cerita pasal hukum Kepler yang ketiga. Alright. Ah, daripada sini awak boleh keluarkan kalau nak buat perbandingan antara bumi dengan planet yang lain, ni bentuk ikan ni, kan bentuk ikan ni awak nak jadikan sama dengan, maka R kena bawa turun bawah. Okay, T squared over R cube. Ini formula yang kita kena hafal. Kalau nak buat perbandingan dengan planet yang lain. faham? Ha. Jom kita buat perbandingan dengan planet lain. Macam mana? Okay. Ha, jom, jom. Alright, jom kita buat. Eh, jap sekejap. Okay, jom kita buat perbandingan dengan planet lain. Awak nak dengan planet apa? Saya buat dengan planet ni lah eh. Uh, Zurah. Uh, Zurah yang mana? Zurah, Zura yang... Zurah. Zurah ni... Zurah yang mana ha? lah? <laughs> Zurah first eh? Right? Uh, Zurah first right, right, right. Okay. Uh, Zurah. Uh, saya check balik. Okay. Nama planet. <laughs> Tiba-tiba <Tidipu> saya black. <laughs> Nama planet. Kedudukan planet. Ah, ni ha. Betul lah. Eh tak, zurah yang kedua. Okay. Uh, dia ada uterate. Okay, zurah. Okay, mare. Okay, uh, macam tu. Okay, zurah yang kedua. Okay. Zurah ni dalam bahasa Inggeris dia adalah. Sekejap. Zurah. Uh, ha, planet zurah. Venus. Alright, planet Venus. Venus ni adalah yang kedua. Okay. Eh, saya nak tengok komen. Mana komen awak tadi? Ha, ni ha. Paling panas? Ya, yeah, paling panas. Alright? Zurah. Okay, planet Zurah. So, contoh. Jom kita tengok mana contoh. Alright, untuk contoh. Contoh, contoh. Okay, masa yang diambil. Okay, saya tengok sini. Untuk planet Zurah, masa yang diambil oleh planet Zurah. Okay, untuk planet Zurah. Venus eh ya, dalam bahasa Inggeris Venus untuk mengelilingi matahari untuk mengelilingi matahari okey ialah 255 hari logiklah eh, sebab dia lagi dekat dengan matahari okey kita 365 dan apakah jarak dia minta apakah jarak planet Zura dengan matahari. Zura dengan matahari. Okey. Ah, dia minta itu dan dia bagi dekat awak diberi jarak planet, diberi jarak bumi dengan matahari matahari ialah berapa? 1.5 darab 10 kuasa 8 kilometer. Okay. Ah, Sekarang ni kita nak bagi tengok berapakah jarak planet Zura. Bumi dengan matahari kita dah ada. Okay. Dia lebih kurang macam ni lah eh. Kalau awak ada matahari. Okay. Awak ada matahari. Ini planet Zura. Ini planet bumi. Okay. Sekarang ni awak nak tahu berapakah jarak antara planet Zura diberi dengan planet bumi. Ini adalah Zura. Ini adalah bumi. Ah, ha. Berapakah jarak dia? Okay. Alright. So macam nak kira itulah guna formula tadi tu. Di mana T squared. Alright hukum Kepler ketiga hukum kepala ketiga kata apa dia kata bahawa kuasa dua tempoh adalah berkadar terus dengan kuasa tiga jejari orbitnya alright sama dengan t squared over r cube ya boleh test tu okey so daripada sini okey daripada sini kita dah boleh buatlah okey t squared over r cube sama dengan t squared over arkeop apa bila, bila dekat sini awak kena labelkan lah di mana yang belah sini saya nak tulis ini untuk bumi okey saya buat besar sikitlah eh tak nampak pula okey t squared over r cube sama dengan t squared over r cube sebelah sini saya buat bumi kalau bumi dengan bumi lah eh janganlah tiba sini bumi atas bumi bawah lain eh zura ini adalah zura Okay. So pas soalan kan Okay T Apa unit bagi T Ikut kepada soalan Selalunya soalan Kalau dia dah bagi hari Alright Ataupun <coughs> Ataupun dia macam ni Sebab apa Kalau dalam soalan ni Awak tengok eh Dalam soalan Kalau lah saya bagi dalam masa Hari Alright hari Ataupun second Tak kisahlah mana-mana tempoh Untuk bumi kita tahu Untuk bumi Dia nak complete Alright complete Orbit Adalah dia mengambil masa 365 Hari tu Okay, 365 hari. Perkan dengan jarak bumi dengan matahari adalah 1.5 darab 10 kuasa 8 kilometer. Okey, alright. And now sama dengan tempo untuk zurah adalah 255 hari. Alright. Tak kena tukar kepada second ke? Kalau awak tengok, ini adalah dalam masa hari. Ini adalah hari. Hari dengan hari kan boleh potong kat situ. Lain lah kalau tiba ini hari, ini second. Lah. itu ialah kena tukar balik. Alright? Boleh potong. Benda yang sama. Okay, benda yang sama. Dan lagi satu sebab kan dia adalah update uh, adalah amount yang sangat-sangat besar. Nilai dia sangat-sangat besar. Okay? Okay. Dan last sekali barulah kita nak tahu berapakah radius bagi surah. Radius ni maksudnya jarak lah. Jarak tu adalah radius lah eh dan awak pun boleh lah tukar eh r bawa pergi sana so ini semua bawa turun bawah so maka awak dapat jangan lupa puncakan kuasa tiga alright ah jangan lupa nampak ke saya tulis bawah tu okey tu, saya tulis sinilah eh okey di mana saya dapat r cube adalah sama dengan okey ah jangan lupa punca kuasa tiga 255 kuasa 2 perkan dengan 365 squat per dengan 1.5 darab 10 kuasa 8 punca kuasa 3. Tekan terus kalkulator. Okey tekan terus maka awak akan dapat 1.09 darab 10 kuasa 8 kilometer. Memang kilometer ke unit dia? Sebab apa? Kita masuk dekat sini adalah dalam kilometer. So kalau masuk sini kilometer, jawapan awak pun mestilah dalam kilometer juga. Kefahaman? Kalau dekat sini awak letak meter, jawapan awak pun mesti akan keluar meter. Kalau dekat sini awak letak sentimeter, sini pun <sindihil> akan keluar sentimeter juga lah. Kefahaman kat situ. Maka jarak antara planet Zura dengan matahari adalah 1.09 darab 10 kuasa 8 kilometer. Ha, screenshot kalau nak screenshot. R tu adalah jejari. Boleh jarak Boleh. Dia macam ni, kan? Ha, dia macam ni. Kalau ni adalah matahari, alright? Ini adalah bumi. Okay? Okay? Kalau ni adalah kita punya orbital, alright? Ini adalah radius, kan? Jejari. Sama tak dengan jarak? Sama je lah. Okay? dua, -dua tu adalah benda yang sama. Ha, lain lah kalau kata dia bagi awak diameter. Diameter tu lain cerita lah. Okay, radius tu adalah jarak juga sama. Benda yang sama. Kefahaman. Okay? Alright, so selesai. rasa, okay, kepada siapa yang belum join group telegram, alright, so korang boleh tekan je link dekat situ. Okay, awak boleh tekan je link dekat situ. Alright, uh, tekan je link dekat situ, awak akan masuk dalam ke grup. Kenapa nak kena masuk dalam ke grup telegram ni? Sebab kan, jangan awak saya tak nak awak terlepas segala info-info yang ada semua program okey semua program yang akan berlangsung dalam BTDI so korang akan apa ni alert dengan benda tu so korang akan tahu we bila seminar bila program ni bila program ni so korang boleh tahu dalam ah uh, group tu alright okey alright so kalau takde apa-apa saya rasa itu saja daripada saya Alright, yes, itu dia. Uh, kita dah hadir dah eh. Kalau dekat dekat FB Live. Okay, dah ada uh, link untuk masuk ke Telegram uh, apa Telegram BTTI. So, kau boleh tekan je link tu. Alright. Okay, so kalau tak nak apa, itu sahaja daripada saya. Saya mengucapkan thank you so much. Alright, Assalamualaikum. Salam sejahtera and bye-bye.